Menteri Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein menyempurnakan majlis penerimaan pangkat Pegawai Kanan Kehormat Askar Wataniah kepada Menteri Besar Johor Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin dan Menteri Besar Perlis Datuk Seri Azlan Man. Majlis turut dihadiri Panglima Angkatan Tentera Jeneral Tan Sri Zulkifli Mohd Zain, Ketua Setiausaha Kementerian Pertahanan Datuk Seri Abdul Rahim Muhammad Razi dan Panglima Tentera Darat Jeneral Tan Sri Raja Muhammad Afandi Raja Muhammad Noh. Khalid juga dilantik sebagai penaung jawatan kuasa pendukung Askar Wataniah Negeri Johor kelulusan Majlis Angkatan Tentera 538. Manakala Azlan turut dilantik sebagai penaung jawatan kuasa pendukung Askar Wataniah Negeri Perlis kelulusan MAD 539. Pelantikan sebagai penaung jakpau negeri telah diberikan kepada individu seperti Ketua Menteri, Menteri Besar atau personaliti yang berpengaruh di dalam sesebuah negeri.